Saya ada masalah dark circle yang selalu sangat ramai sangat tegur. Semua akan cakap mata saya mata panda. Hai, saya Fahana Roslan ataupun orang panggil Maksum. Saya berumur 32 tahun dan berasal daripada Johor Bahru. Saya ada masalah dark circle yang selalu sangat ramai sangat tegur. Semua akan cakap mata saya mata panda. So saya hari tu saya scroll dekat FB and then saya ada nampak satu iklan daripada RG Clinic ni, and then saya try contact diorang untuk konsult apa masalah skin saya. So lepas saya konsult dengan doktor bagi tahu masalah skin saya terlalu kering dan saya ada wrinkle di bawah mata. That's why dark circle saya sangat obvious. So saya akan menggunakan Revoke 50 untuk protein dan kesihatan kulit saya dan L-Oil untuk hydration. So jom ikut saya. Saya baru lepas buat treatment untuk hilangkan dark circle ni. Korang boleh tengok ini dalam 3 hari maybe akan okey, baru nampak keberkesanan dia. Apa yang boleh saya cakap, kesakitan dia 5/10, tak sakit pun walaupun nampak merah-merah macam ni. Korang jangan risau, doktor kat sini semuanya profesional dan bertauliah, semuanya ada kelulusan dan staff kat sini semua friendly. Kalau korang nak dapatkan treatment untuk skin korang dan masalah skin korang, korang boleh datang ke RG Clinic.